Okey, baik. So, boleh rujuk dekat buku masing-masing. Okey, apa itu differentiation? Okey, differentiation. Before you tahu apa itu differentiation, awak kena tahu fungsi. Fungsi-fungsi yang terdapat di dalam mathematics. Whereas, kita panggil dia sebagai function y ataupun fx, right? So, daripada fungsi y ni, kita nak differentiatekan menjadi dy over dx ataupun f prime x. So, means this is what we call it as a first level differentiation. Okay, first level differentiation ataupun first order lah. Sorry, bukan first level, first order differentiation. So, awak akan belajar first order, second order. Okay. We call it as a first order differentiation. Alright, okay, untuk apply differentiation, kita ada dia punya rules dia. So, just apply dia punya rules ataupun formula. Whereas, the first formula is we call it as a constant rule. Whereas, apabila awak diberi fungsi y sama dengan any number, okay, any number without any variable. For example, y equals to 100 or y equals to k, and then you guys diminta untuk us to differentiate dy over dx. Kalau tengok, dia bergantung kepada apa yang diminta. Kalau dia minta dy over dx, means kena ada x, kena ada variable x. Okay, dia nak awak differentiate terhadap variable x. So that dalam equation ini, function ini, fungsi y ini, tidak ada langsung variable x. So that's why bila kita differentiate, kita akan dapat kosong. Sama juga dengan y sama dengan k. Ada tak x belah sini? Tidak ada x. So bila differentiate terhadap x, dia akan jadi kosong. Because of we don't have any variable x. Unless dia minta awak differentiate terhadap k, means that dy over dk. So, dy over dk means that dia nak differentiate terhadap k. So, ada tak k? Bila ada k, kita boleh differentiate. Okay? Itu yang dimaksudkan dengan constant rule. So, that's why awak boleh tengok dekat example 2.1.1a. Okay? Find dy over dx for each of the following. Where is first Roman is y equals to 3. Whereas, dia nak awak differentiate terhadap x. Ada x, tak ada x. Bila tak ada x, differentiate awak akan dapat kosong. Okay. Okay, sama juga dengan bahagian-bahagian yang lain ini. So, boleh isi dalam buku awak masing-masing. Okay, baik. Seterusnya, kita tengok pada rule number 2. Okay, which is kita panggil dia sebagai power rules. Whereas kalau tadi kita ada y sama dengan k, kalau diminta awak differentiate terhadap k, dy over dk. So how to differentiate it? So that we know that k is equal k power of 1. So k power of 1. So bila to apply differentiation, so differentiate means kita tolak kuasa tu tolak 1. So bila kuasa tolak 1, apa jadi? K kuasa kosong. So, bila tekan kalkulator, apa-apa nilai bila kuasa kosong, awak akan dapat 1. So, dy over dx bagi k sahaja akan dapat 1. Okay. Sama juga kalau awak buat y sama dengan x, differentiate dy over dx means that x power of 1 minus 1. So, we will get x power of 0. So, we will get the answer 1. Okay. Okay. Okay, kemudian kita tengok macam mana power rules
power rules ni yang mana dia ada coefficient di depan. Kemudian dia ada variable x dan dia ada kuasa. Okay, ataupun power ataupun index. Okay. So dia ada tiga elemen. Yang pertama coefficient di depan variable x. Kemudian yang kedua variable x sendiri. Yang ketiga adalah power. So dia punya formula is A kekal sebagai coefficient. Kemudian kuasa di depan kita bawa ke depan. Okay. Kuasa di depan kita bawa ke depan. And then kuasa tu kita tolak satu. For example, kita tengok example yang pertama. Find dy over dx. Y equals to 5x. So that dia minta awak cari dy over dx. Actually this one tak perlu nak guna sangat power rules ni. Tapi konsep yang sama dia nak explain kepada awak bagaimana menggunakan konsep power rules untuk selesaikan soalan ini. Okay. Whereas A dia adalah 5. X dia adalah X lah. And kemudian kuasa dia adalah 1. Kuasa dia 1, X. Okay, so kalau apply formula, dia akan jadi N, A, X, N tolak 1. So, this one N. Okay, so 1 kalikan dengan 5, kalikan dengan X. 1 tolak 1. 1 tolak 1, 0. X kuasa 0 dapat 1. So, 5 kali 1, 5. Okay. So ini macam mana nak gunakan power rules. Okay, tetapi without power rules pun awak dah boleh cari nilai dia based on this one. Yang saya tunjuk tadi ya. Yang mana kalau soalan tu hanya melibatkan single variable saja macam k, dia suruh cari dy over dk. Macam x, dia suruh cari dy over dx. So this one k eh. Okay, so that kuasa kita boleh tolak. Kuasa kosong dia dapat 1. Okay, di sini pun sama juga. Okay, 5x. Bila differentiate, automatically awak tahu dia akan dapat 5 only. Because of kuasa kat atas ni, bila awak tolak dapat kosong. X kuasa kosong 1. 1 kali 5, 5. Okay. Saya dapat 5 lah. Okay. Kemudian tengok contoh nombor 2. Untuk contoh nombor 2 Roman. Okay. Untuk contoh 2 Roman. Kalau tengok. Sorry. Okay. Untuk contoh 2 Roman. Y equals to 5x cube. Okay. So di sini. Ya. Ini yang inilah pentingnya kita gunakan formula power rules. Eh. Because of we have coefficient 5x and dia punya nilai n. Means that we have a equals to 5 and then n equals to 3. So that bila kita gunakan power rules punya formula, so kuasa n ni bawa ke depan, so 3 kali dengan 5 and then x 3 tolak 1. So akan dapat 15x kuasa 2. Okay. So kalau awak boleh buat dia punya skrip untuk selesaikan soalan ini. Okay. Kuasa bawa ke depan. Okay. So dia akan jadi 3 kalikan dengan 5. Kemudian kuasa di atas tolak 1. Okay. Okay, where is this one? Stand for this one. This one stand for ini. Okay. Okay, so awak kena buat nota awak sendiri ya. Okay, baik. Seterusnya kita tengok 3 Roman. So boleh cuba buat dekat buku masing-masing. 3 Roman, 4 Roman. Okay. Contoh-contoh ni menggunakan power rules.
Okay, so saya ambil satu contoh lah. Contoh 3 Roman. So dia bagi Y sama dengan 1 over X. So nampak tak dia akan minta awak tukarkan kepada bentuk indeks, iaitu X kuasa negatif 1. Kenapa? Because of dalam bentuk fraction, kita tak boleh apply power rules untuk selesaikan dia punya differentiation. So that's why awak kena tukarkan kepada bentuk indeks, iaitu X kuasa negatif 1. So bila dalam kuasa negatif 1, so kita tahu bila kita differentiate, apa kita punya resipi tadi, kuasa bawa ke depan ke negatif 1 X, kemudian kuasa di atas tolak 1. So kita akan dapat negatif 1 X kuasa negatif 2. Kemudian kita boleh tukar kepada bentuk fraction. So akan dapat negatif 1 per X kuasa 2. Okay. Okay, sama juga untuk soalan 5 Roman. Soalan 5 Roman. So nampak tak dia punya soalan dia 2 per dengan X. So that kita ubah kepada bentuk indeks, so dia akan jadi 2x kuasa negatif 1. Means menunjukkan bahawa x tu sebenarnya dia berada di bawah. Okay. 2x kuasa negatif 1. Right. So ini awak kena mahir dahulu. Lepas tu seterusnya apa yang perlu awak buat, apply dia punya power rules. So that kita tahu kuasa dia negatif 1, negatif 1 kalikan dengan 2, kalikan dengan X, negatif 1 tolak 1. So, akan dapat negatif 2, X kuasa negatif 2. Okay, so jawapan akhir, akan dapat negatif 2 per dengan X kuasa 2. Okay, kotak-kotak ni abaikan lah. Mungkin tersilap ke apa ke. Sebab kita hanya convert kepada bentuk indeks sahaja. Oh, macam ni eh. Okay. Ha, boleh IC. Benda yang sama. Okay. Kalau awak ada dakwat lebih, bolehlah awak tulis. Tapi tak perlulah. Kalau tanya saya, saya tak perlu. Cukup sini. Okay. Sekarang tengok soalan 6. Okay. Y sama dengan 1 over 5X cube sama dengan 1 over X. Ha, so tengok sini eh. Sebab tu awak kena mahir macam mana nak convert fraction kepada bentuk indeks. So that we know that 1 over 5 X cube. Okay, means that 1 over 5. So sekarang, bila kita nak convert kepada bentuk indeks, so apa yang ada dekat bahagian ni, yang ada, apa yang ada dekat variable X, kuasa dia kita akan, bila kita bawa dia naik atas, dia akan jadi negatif. Kuasa negatif 3. Okay, kenapa 5 tak bawa naik atas sekali? Kerana 5 adalah constant. 1 per 5 tu adalah constant ataupun coefficient. Okay. Kita hanya nak bawa X sahaja naik ke atas. So bila kita nak bawa X naik ke atas, X kuasa 3 tu saja kita convert kepada X kuasa negatif 3. Dan soalan ni sangat favourite dan memang student akan selalu buat mistake. So kena berhati-hati. Kena faham betul-betul konsep ini. So, bila mana soalan tu datang, awak tahu macam mana nak buat. Okay. So, bila dah bentuk indeks begini, kita boleh apply dia punya power rules. 1 over 5 times dengan negative 3 and then times dengan X kuasa negative 3 minus 1. Okay, nampak? Selepas formula baru kita apply this one. Sebelum formula, kita convert bentuk kepada indeks. Dan bila kita convert bentuk kepada index, means kita belum lagi differentiate. Okay. Baik. Seterusnya, selesaikan. Awak akan dapat negative 5, negative 3 over 5, X kuasa negative 4. Okay. So, boleh ubah balik kepada bentuk fraction duduk di bawah kalau nak. Kalau tak nak pun, awak boleh tinggalkan jawapan seperti itu. Tak ada masalah. Okay. Yang penting, kaedah differentiation itu. Okay, baik. Seterusnya, rule seterusnya adalah composite different composite rule. Composite rule. Sebab tengok sini, if y equals to a in bracket ux kuasa to the power of n, whereas n is constant, then differentiate. Okay.
The composite means that begini ya, Y sama dengan contoh kita ada E, kemudian dalam bracket tu kita ada satu function lain, kemudian kuasa N. For example, saya ambil ni lah. Okay, this one eh. Okay, baik. So, kita ada function Y equals to in bracket. Okay, in bracket 3x square minus 7x. So, means dalam ni ada quadratic function. Okay. So, yang mana dia ada variable X, dia ada kuasa 2, kemudian dia ada X. Kemudian, tutup bracket, di luar bracket tu ada kuasa lagi. So, that's why kita panggil dia sebagai composite. Gabungan eh. Composite means gabungan. Okay. So, this one memang kena guna formula. Where is to differentiate dy over dx. Macam biasa, kuasa bawa ke depan. So, 6 and then bracket salin balik. 3x square minus 7x. And then, kuasa tolak sah 1. Kemudian, dalam bracket kena differentiate. Oops, sorry, di sini ya. Perhati betul-betul, differentiate dalam bracket. Dengar apa yang saya cakap, kemudian awak boleh salin buat dalam bentuk skrip supaya awak boleh buat rujukan pada kemudian hari. Eh. Okay, so apa saja lecturer awak cakap dalam kelas biasanya sangat penting sebab dia tidak tertulis. Tapi explanation tu di-explain. Okay, so 6, kemudian bracket 3x square minus 7x, kemudian 6 minus 1 dapat 5, kemudian differentiate dalam bracket, you guys will get 6x minus 7. This one boleh bawa ke depan, so awak akan dapat, sekejap, awak akan dapat 36x minus 47 and then 3x square minus 7x power of 5. Okay, so kalau awak tengok dekat dalam buku awak, saya tak pasti dekat buku awak tu dia dah buat pembetulan. Boleh tolong semak dengan saya tak? Hello. Hello, dengar tak suara saya? Dengar. Okay, so dengar. Boleh semak tak jawapan yang saya buat dengan jawapan yang ada dalam buku tu? Okay, jawapan yang ada dalam buku tu kalau awak perasan bahagian dalam bulat tu kan? 3x square minus 7. Perasan tak dia tertinggal X. Dia tertinggal X. So bila dia tertinggal X, maksudnya bila dia differentiate salah lah. Okay, apa yang saya maksudkan dengan tertinggal X ni. Okay, sepatutnya 3X square minus 7. So, bila differentiate, 3x square. So, apply yang tadi, 2 bawa ke depan, dapat 2 kali 3, 6. Kuasa 2, tolak 1, dapat 1. So, 6x. Tolak dengan 7x, differentiate dapat 7. So, means kat sini, tolak 7. Okay. So, buat pembetulan. Okay, this one saya akan highlightkan dengan penulis buku.
Okey. Okey, seterusnya kita tengok contoh seterusnya, okey. Itu contoh dua Roman. Sebab itu saya nak hantar kepada baik, mana saya punya ni? Okey, sekali lagi. Okey, so tengok dekat soalan 2 Roman. Okey, tengok soalan 2 Roman. So tengok dia bagi y sama dengan 3 per dengan 1 per 3x in bracket kuasa 5. So apa yang perlu dia buat? Kalau x berada di bawah, awak kena tukar kepada bentuk indeks ataupun awak kena bawa dia naik atas. Okey, untuk kes ini, kalau perasan x berada dalam bracket, so means that awak kena bring the bracket, all the bracket naik ke atas. So that's why dia akan jadi 3 and then write the bracket 1 minus 3x and then power 5 bila kita bawa naik atas dia akan jadi power of negative 5. Okay, bila dah bentuk ini apa yang perlu awak buat? Awak apply composite rules where is dy over dx sama dengan okay, 3 dia punya coefficient, kemudian darabkan dengan negative 5. Why? Because of kita bawa kuasa ke depan, means that kuasa darab dengan 3. Kemudian salin balik dia punya bracket, salin balik eh. So maksud salin balik tu kena salin balik and then kuasa negative 5 tolak 1. Kemudian awak barulah differentiate dalam bracket. Okay, so awak akan dapat negative 15, 1 over 3x, power of negative 6, differentiate dalam bracket, differentiate 1, jadi kosong. Because of kita differentiate terhadap x, so kosong. And then differentiate negative 3x akan dapat negative 3. So negative 3, darabkan dengan negative 15, awak akan dapat 45, 1 over 1 minus 3x in bracket power of negative 6. Okay, this one boleh salin lah. Boleh masukkan dalam bahagian ni. Eh. Okay, baik. Soalan contoh seterusnya iaitu contoh 3 Roman. Awak boleh cuba sendiri. Okay, boleh cuba sendiri. Okay, seterusnya kita tengok sum and differences. Sum and difference rules. Okay, sum and difference rule. So, tadi macam saya bagi tahu tadi. Okay, bila kita ada function eh. Function tidak semestinya function y saja. Function y itu sama dengan function fx. Okay, tengok di sini. Ha, di sinilah pentingnya awak kena faham apa yang dimaksudkan dengan function. So, bila ada dua function. Okay. Yang berbeza kemudian ditambah ataupun ditolak. So, bila awak nak buat dia punya differentiation ataupun differentiate, awak kena differentiate satu per satu. Nampak? Differentiate satu per satu. For example, supposed to be this one diterangkan lebih awal sebelum composite. Tapi but it's okay. Cuma di sini kalau awak tengok untuk sum and difference rules, okay, y equals to x cube plus 2x to the power of 2. Where is dia tidak ada bracket. So bila tak ada bracket, so dia ada dua function lah. So satu x cube, satu lagi 2x square. So bila awak nak differentiate, differentiate satu per satu. So dia akan jadi, bila 2x square, differentiate 2 bawa ke depan, darab 2 kali x kuasa 2 tolak 1. So akan dapat 4x. Kemudian this one, 3 bawa ke depan. Okay. Kuasa 3 bawa ke depan. Dapat 3x kuasa 3 di atas tolak 1. So dapat 3x kuasa 2. Okay. So dapat jawapan dia. Alright.
Okay, so this one senang saja, just apply balik yang basic yang awal tadi. Okay, whereas kalau this one boleh apply power rules, this one power rules juga, this one constant rules. So this one kalau awak differentiate dapat kosong, this one kalau awak differentiate dapat negatif 4, this one kalau awak differentiate dapat negatif 15x kuasa 2, this one awak differentiate dapat 6x. Okay. So, awak akan dapat jawapan 6x minus 15x square minus 4. Okay. Okay, baik. Seterusnya kita tengok contoh 3 Roman. Okay, untuk contoh 3 Roman. Tengok dia tidak ada bracket eh. So, bila tidak ada bracket, so apa yang perlu awak buat adalah selesaikan satu persatu. So, bila nak selesaikan satu persatu, kalau tengok dia adalah bentuk fraction, X dia berada di bawah. Okay, tengok juga kalau bentuk fraction, X dia berada di bawah, awak kena tukarkan kepada bentuk indeks yang mana 2X kuasa negatif 3. Tolakkan dengan X kuasa negatif 1, tambahkan dengan 3. Kemudian, selesaikan satu persatu. Okay, seterusnya untuk soalan 4 Roman. Okay, 4 Roman. Dibagi dalam bentuk fraction sebegini. Kemudian awak boleh pecahkan kepada dua bahagian ataupun pecahkan kepada partial fraction. Okay, so bila ada dalam bahagian yang berasingan ni, awak boleh simplifikan dia punya fraction ni. So kuasa 4, kuasa 3 akan dapat negatif 1 per dengan kuasa per dengan x. And then tambah dengan 1 per dengan x kuasa 2. So that's why pentingnya awak kuasai index. Okay, so masih kita dah simplifikan dia punya fraction, tetapi x tu masih berada di bawah. So x kita kena bawa naik atas, dia akan jadi x kuasa negatif 1 tambahkan dengan x kuasa negatif 2. Okay, this one kita ubah kepada bentuk index, bukan lagi kita differentiate. Okay, so that Dah tukar kepada bentuk indeks, barulah kita differentiate. So akan dapat x tolak 2 minus 2x tolak 3. So 1 over x kuasa 2 minus 2 over x kuasa 3. Right? Okay. Okay, sebelum awak buat exercise 2.11, okay, exercise 2.11 tu saya akan bagi awak buat selepas kelas lah eh. So saya tak nak tunggu lagi. So awak boleh buat selepas kelas. Kemudian awak boleh tengok balik rakaman. And then hantar sebelum pukul 5. Ataupun saya bagi masa lah. Macam biasa hantar sebelum pukul 12 malam eh. Okay, saya nak buat sedikit formula ataupun sedikit skrip untuk yang composite eh. Okay. Okay, untuk yang composite rules, so apa yang perlu buat yang pertama sekali ialah mula-mula sekali kita nak buat apa? Mula-mula sekali ialah kuasa bawah ke depan. Ke depan. Kemudian nombor 2. Okey, darabkan dengan apa-apa nilai koefisien lah. Okey, ke depan dan darab dengan apa-apa nilai koefisien. Okey, kalau tak ada koefisien, tak ada nilai koefisien, contohnya macam ni kan. So tak ada kan, means that dia kat depan ni 1 lah. Okey, kemudian nombor 2, salin balik bracket. Okey, salin balik bracket. Bukan setakat bracket, berserta isi dalam dia eh. Alright. Okey, yang ketiga, kuasa di atas bracket. Sorry.
Tolakkan dengan sah satu. Okey, baik. Kemudian yang keempat, kena bezakan dalam breh. Okey. Instead, kena differentiate dalam bracket. So, apa saja function ada dalam bracket ni, dalam bracket kita kena differentiate. Okay, so ada empat perkara penting dalam composite rules. Dan soalan ni sangat favourite. Kalau tanya saya, saya memang favourite soalan begini. Soalan yang melibatkan fraction dan juga composite rules. Okay. Okey, baik. Seterusnya, untuk exercise 2.1.1 boleh buat selepas kelas. Okey, hantar sebelum pukul 12 malam sebagai awak punya kehadiran untuk hari ini. Okey, seterusnya saya masuk pada techniques of differentiation, iaitu kita akan belajar teknik yang pertama iaitu products rule. Okay, products rule adalah salah satu teknik di dalam differentiation yang melibatkan dua function yang digabungkan secara multiplication. Nampak? Function ux dan vux. Ux darab dengan vx. Okay. So that's why kita panggil dia sebagai products rule. So, bila ux darabkan vx, kita tak boleh nak differentiate berasingan dan sebagainya. So, kita kena gunakan formula. So, this is the formula. Okay, where is to differentiate it? So, u times dengan dv dx plus v times dengan du over dx. So, this is the formula. Ingat. U darabkan dengan dv over dx plus v darabkan dengan du over dx. Kita tengok example yang pertama. Okay, so example yang pertama adalah dibagi x minus 3 and then dibagi 2x square. So actually this one awak boleh expand. Okay, boleh expand. So ada dua kaedah lah, awak expand ataupun awak gunakan formula products rules. So di sini dia just nak tunjukkan contoh macam mana awak gunakan formula products rule. So that's yang pertama ni kita labelkan dia sebagai u, yang kedua kita labelkan dia sebagai v. So nampak dia buat dia labelkan sebagai u, kemudian dia labelkan sebagai v. Okay, u v yang ikut dia punya konsonan dia, susunan. Okay, kemudian seterusnya, awak tengok formula. Awak tulis formula dy over dx sama dengan u dv over dx plus v du over dx. So, kena rajin salin formula ataupun tulis formula ataupun rewrite formula because of to practice. Okay, to practice the write the formula and to practice supaya awak sentiasa ingat formula tu. Okay. So kita perlu cari, kita perlu tahu u dan kita perlu cari dv dx dan juga du dx. So that's why dalam formula ni awak perlu cari du dx dan juga dv per dx. So daripada u tadi equals to x minus 3. So awak differentiate, awak akan dapat 1. Okay, daripada v, okay, awak differentiate. Jadi dv over dx akan dapat 2 kali 2. 2 tolak 1 dapat 4x. And then gabungkan dalam formula. So dia akan jadi u tadi x minus 3. Okay, and then darabkan dengan dv over dx 4x plus dengan v di 2x square darabkan dengan 1. So awak akan dapat this one, kembangkan. So akan dapat 4x square minus dengan 12x plus 2x square. So final answer is 6x square minus 12x. Alright. Okay, sebenarnya kita tengok contoh dua Roman. Okay, dua Roman. So tengok dia dah bagi u, v kan.
So, pertama sekali awak kena tulis what is U ataupun awak kena define U dan define V. Okay, and what is V. Okay, kemudian differentiate dapat 2, differentiate dapat 18x kuasa 2. Kemudian gabungkan dalam formula U dia 2x minus 5 in bracket times dengan 18x square plus dengan V 6x cube times 2. So this one boleh kembangkan, so awak akan dapat 36x cube minus 19x square plus 12x cube. 2 kali 6 eh. So that awak akan dapat 36x cube minus dengan 78x square. Okay. Okay, baik, seterusnya tengok contoh seterusnya, iaitu contoh 3 Roman. Okay, contoh 3 Roman ni memang menarik kerana dia ada banyak combination di dalam soalan ni. Pertama sekali dia ada dua expression ataupun dua bracket. So pertama 4x minus 5 in bracket and then in bracket x square plus 1 in bracket square. So this one u, this one v. Okay, after that kita differentiate, kita akan dapat 4 for this one. And then this one, kalau awak tengok, dia adalah dalam bentuk composite. So kita kena apply composite punya rules. Where is? Kuasa bawa ke depan, kan, kuasa bawa ke depan, salin balik bracket, kuasa 2 tolak 1, kemudian differentiatekan dalam bracket so that awak akan dapat 2 in bracket x square plus 1 kuasa 1, kemudian differentiatekan x square plus 1 ni akan dapat 2x, and then darabkan 2 dengan 2, awak akan dapat 4x. Okay, so dah dapat dia punya dvdx. Kemudian masukkan dalam formula. So, awak akan dapat 4x minus 5 times dengan x square plus 1 4x plus x square plus 1 square times 4. Okay, and then seterusnya awak boleh kembangkan ataupun awak factorizekan. Kalau saya, saya akan factorizekan this one. Okay, yang sama bracket ni saya akan factorizekan x square plus 1 tak di depan. Kemudian saya buat satu bracket besar. So dalam dia ada 4x minus 5 times dengan 4x plus dengan this one x square plus 1. Okay, times dengan 4. So yang dalam ni kita boleh selesaikan secara berasingan. So awak akan dapat this one kita kembangkan. So akan dapat 16x square minus 20x plus 4x square plus 4. So, awak akan dapat x square plus 1. This one, 20x square minus 16x. Okay, so dapat jawapan akhir dia. Okay. Okay, baik. So, kita buat contoh seterusnya iaitu 3 Roman. Okay, untuk contoh 3 Roman. So, kita ada soalan diberi. Y equals to in bracket 2x minus 5 square and then 4x square. So di sini kita memang tak boleh nak kembangkan because of dia ada bracket, dua bracket tu ada kuasa 2. So memang tak boleh nak buat apalah. So awak kena pecahkan kepada dua bahagian iaitu U dan V. Okay, U dan V. So where is 2x minus 5 in bracket square is U and V dia adalah 4x square.
So nak selesaikan V senang saja. So akan dapat 8x. Kemudian nak selesaikan du over dx, kena apply composite punya rules, where is kuasa 2 bawa ke depan, salin balik bracket minus 5, bracket kuasa 2 tolak 1, differentiate kan dalam bracket. Okay, so awak kena dapat 2, 2x tolak 5, kuasa 1. Okay, kemudian differentiatekan 2x minus 5, awak kena dapat 2. So, 2 kali 2, 4. 2x minus 5. Alright. Okay, seterusnya gabungkan dalam products rule. So, awak akan dapat 2x minus 5 in bracket square times dengan 8x tambah dengan 4x square 4 times 2x minus 5. Okay. So, di sini kita boleh apply factorization 2x minus 5. Put the bracket besar 2x minus 5 times 8x plus dengan 4x square times 4, 16x square. Okay, dan 2x minus 5 kita dah keluarkan ke depan. So, 2x minus 5 dalam bracket kita boleh selesaikan dengan cara kembangkan this one. So, akan dapat 16x square minus 40x plus 16x square. So, selesaikan 2x minus 5. And then 32x square minus 40x. Okay. So, di sini pentingnya. Di sini pentingnya factorization. Kena mahir. Okay. Di sini composite rules. Okay. Okay. So, exercise 2.1.2a. Okay. Saya bagi awak buat di rumah. Okay. Kemudian esok pagi kita akan sambung dengan quotient rules. Alright. Okay. Boleh ke setakat ini? Boleh. Okay. So saya bagi, saya habiskan awal and then saya boleh apa nama edit recording and then saya